tu kita akan belajar yang hari ini punya subjek baru. Subjek 4. Apa subjek 4? Bentuk. Apa maksud bentuk tadi? Sekejap punya ni. Awak tengok buku kita bawah muka surat 44. Bentuk objek yang mempunyai isim dan isim pandu. Kalau yang ni dia punya ni titik bertitik. Kalau rupa pula pertemuan hujung ke hujung barisan. Hari ni punya bentuk pula apa? Dia mempunyai isim pandu, isim. Kalau awak nak ingat bentuk, awak tengok yang ada isim ataupun isim pandu. Macam mana nak kira isim pandu? Panjang? Panjang darah lebar darah? Tinggi. Panjang darah lebar darah tinggi. Okay. Tengok slide depan. Definisi bentuk. Nampak tak semua? Macam ini. Baca depan. Apa? Objek yang mempunyai satu isim dan isim pandu, mempunyai lebih daripada satu permukaan dan boleh dilihat dari segi ketinggian isim pandu serta kelebarannya. Bentuk pada alam dapat dilihat daripada berbagai sudut pandang. Okay, that's it. Okay, kalau yang sini apa? Ready? Yang bentuk? Ready. Okay, tengok pula jenis-jenis bentuk. Ni bentuk apa? Bentuk konkret. Ada dua bentuk konkret dan bentuk ilusi. Bentuk konkret dia adalah bentuk dimensi 3D. Ni bentuk konkret contoh. 3 dimensi. 3 dimensi ni awak boleh tengok 360 darjah. Setiap sudut dia awak boleh tengok. 3 dimensi. Awak boleh sentuh, pegang dan lihat. Dekat sini awak gunakan semua duri awak. Kecuali duri apa awak tak guna kat sini? Telinga lagi? Mata. Mata tu lihat dari apa lagi? Ya. Bau. Bau. Okay, wujud pada objek fizikal. Contoh, kereta. Selain pada kereta apa? Motor. Motor lagi? Kursi lagi? Lori. Bas. Okay. Jenis bentuk. Okay, yang kedua bentuk apa? Ilusi. Ilusi bersifat dua dimensi. Boleh dilihat tapi tidak boleh dirasa atau bersentuh. Contoh apa contoh? Gambar. Gambar, lukisan. Gambar, contoh ataupun cetakan. Okey, ni bentuk pada dalam semua jadi. Apa ni? Butterfly. Aroma. Maya. Ini apa? Bentuk apa? Butterfly. Bentuk apa ni? 2D. Yes. 3D. Bentuk apa? 3D. Dua dimensi. Dia kau lagi. Kita belajar ada apa bentuk apa tadi? Bentuk ilusi. Bentuk Ilusi. ilusi dengan 3D. Kalau ni awak boleh sentuh dia bentuk konkret. Kalau tak boleh sentuh dia ilusi. Saya patah nak bisa. Ni bentuk apa semua ni? Konkret. Bentuk awak balik semua yang tadi. Yang ni kalau dia sebut ni adalah gambar, dia jadi bentuk ilusi. Ni bentuk apa? Tadi. Ini bentuk apa? Rekayasa visual. Ilusi ke konkret? Konkret. Ni apa? Maksudnya apa ni? Pasu apa? Pasu kita belajar Saya. Apa? Sini apa? Sini. Tanah dia kita panggil sini seramik ataupun termika. Ini pun sama. Pasu. Ni
Arca kat sekolah awak kat mana? Saya tak boleh tahu. B grade champion. Champion lagi satu. Durian kat kantin. Betul ke durian? Buat apa tu? Ikan. Fungsi bentuk. Perancang menggunakan bahan terjadi ataupun bahan buatan manusia untuk menjadikan arca berbentuk konkret. Ni daripada besi ni dihasilkan jadi ni. Gula. Tapi ni karat. Dia akan karat lah kalau pakai besi ni. Kau boleh letak anti karat. Buat ni. Next. Ni fungsi bentuk. Apa fungsi bentuk? Memberikan kesan realistik kepada karya. Awak nampak dia macam 3D tak? Nampak kan? Ni adalah lukisan. Dia punya teknik penghasilan dia boleh jadikan dia 3D. Bentuk ilusi dapat dinikmati melalui dia penglihatan. Karya 2D dapat dihasilkan menggunakan kesan cahaya dan bayang. Cahaya. Nampak kat sini? Putih tu cahaya. Okay, next. Teknik penghasilan bentuk konkret. Keluarkan anyaman apa? Seni apa? Seni kram. Anyaman kram. Kram tangan. Keluarkan ni pun seni ukiran. Seni kram juga. Lipatan origami. Ni pun ukiran. Okay. Teknik penghasilan bentuk ilusi. Ni ilusi. Tulisan atau tulisan? Boleh buat pakai warna jelas, warna biasa, tulisan warna air boleh, warna biasa boleh. Okay, dah faham? Betul ke faham? Betul. Apa maksud bentuk? Bentuk. Betul ke titik-titik? Tak, betul. Pertemuan bentuk garisan apa? Bentuk Lupa. Bentuk adalah awak nak ingat dia Balu dan desain. Dan kita tengok awak faham ke tak, kita akan main game ni hari ni. bingo. Game bingo. Bingo. Saya nak awak buat, awak berapa orang hari ni datang? Awak 4 orang berkumpulan. Awak 4 orang berkumpulan. Larissa, Chong, Chia, Nisha Mini, satu kumpulan. Ini awak. Lepas tu nanti setiap kumpulan akan pilih satu nombor kat depan ni. Dalam ni ada soalan dan ada yang tak ada soalan. Ikut awak punya lap. Kalau awak boleh jawab, awak boleh lorekkan dekat sini. Awak boleh lorekkan dekat sini. Kalau kumpulan awak tak boleh jawab, awak tak boleh lorek. Tapi kumpulan lain boleh jawab, awak boleh lorek. Contoh kumpulan Lizani, dia pilih nombor 1. Nombor 1 kat sini. Dan dia tak boleh jawab. Dia tak boleh lorek kat sini. Tapi orang lain semua boleh lorek. Faham? Awak kena cukupkan 25 baris. Ikut lah, ikut sini boleh, menegak boleh, melintang boleh, serong pun boleh. Asalkan awak cukupkan 5. Boleh? Boleh. Okay. Question. Cepat, pilih. Okay. Question pilih nombor 6. Pilih nombor 6. Apakah yang dimaksudkan dengan bentuk konkret? Bentuk konkret ialah dengan dimensi 3D. 3D juga. Apa? Betul tak jawapan Roshan tadi? Betul. Bentuk konkret adalah bentuk. Roshan, sekali lagi apa? Bentuk 3 dimensi. Bentuk konkret adalah bentuk 3 dimensi. Betul. Okey, semua tanda lorek dekat nombor 6. Nombor 6. Okey, kumpulan 2. Larissa. Terus pilih satu nombor. Satu. Nyatakan 2 jenis bentuk. Jenis bentuk apa tadi? Saya dah jawab satu dah. Betul tak? Bentuk konkret dengan bentuk ilusi? Betul. Okey, tanda. Nombor 1.
Macam mana? Dengar soalan. Bagaimana awak nak bezakan tu bentuk ilusi dan bentuk konkret? Okey, dengar betul tak jawapan? Ilusi tak boleh Tengok, dia pun tengok. boleh tengok, tak boleh betul. Boleh rasa. Tapi kalau konkret boleh sentuh, boleh rasa, boleh tengok. Semua orang dekat nombor berapa tadi? Tengok nombor 4 keluar. Tengok nombor 4 keluar. Okey. Ambil. Choose satu nombor. Ambil. Ha? Mari kita panggil. Ambil ni tak ada soalan. Okey. 17 boleh lorek. Sen apa? Dividen satu nombor. Dividen. Satu tidur. Satu dah. Ini je yang selamat sekarang. Oi ya. Mengapa bayang-bayang penting, mengapa shadow penting dalam penghasilan bentuk ilusi? Kenapa bayang-bayang ataupun shadow penting dalam menghasilkan bentuk ilusi? Kau apa? Wah. Ni. Kenapa shadow penting untuk dalam satu lukisan? Reality. Betul. Untuk menunjukkan dia jadi bentuk nampak realistik. Nampak realistik. Betul. Betul ada. Awak pilih nombor apa tadi? 50. 15. Okey. Roshan pilih nombor Berapa lompat? 24. Ada soalan. Ini soalan ni lebih kurang sama macam penggunaan yang tadi. Bagaimanakah penggunaan cahaya dapat dan bayang dapat menghasilkan bentuk ilusi yang realistik? Shadow. Shadow. Nampak? Shadow. Itu ah. Ni, shadow. Nampak ni? Ada shadow kat bawah ni. Betul. Okey, semua lorek. Nombor 24. Kumpulan Larissa. Choose satu nombor. Nombor 19. 19. Anda selamat. Ayo. Apakah perbezaan antara bentuk geometri dan bentuk organik? Salah. Geometri itu ada sudut. Geometri dengan organik. Betul. Geometri ada sudut. Apa? Geometri ada sudut. Okey, nak jawab. Ini bentuk organik. Ini bentuk geometri. Apa perbezaan? Ada sudut. Kalau dalam matematik apa perbezaan dia? Cube root. Kumpulan awak pilih nombor berapa tadi? Nombor 19. 19. Awak semua boleh lorek, kumpulan Arisa tak boleh lorek. Sebab dia tak dapat jawab. Question, bagi tahu apa jawapan dia tadi? Ini bersudut. Kalau bentuk organik dia bentuk bebas. Kalau bentuk geometri dia ada sudut kat sini. Okay. Next, kumpulan Zani. Gobi. Dengar soalan 9. Apakah contoh bentuk konkret dalam kehidupan seharian? Kereta, betul. Selain kereta apa? Selain kereta ada apa? Basikal, kan? Ada, nombor 9. Next, kumpulan Hafiz, pilih nombor 18. Hafiz selamat ke tak selamat? Tak selamat dia ni. Berikan satu contoh bentuk organik.
Apa saya tunjuk ni? Masih. Apa contoh ni organik? Diamond. Diamond. B. Diamond ada. B. Diamond ada sudut. Bulat. Bulat betul organik ke geometri? Cikgu kami. Just million. 20. Berapa dah cikgu? Miao tengok. Kumpulan Roshan dia dah dapat 1. Dia baru dapat B. Dia baru dapat B. Awak kena dapatkan lagi 4. Kalau orang dapat lagi 4. Jadi, Roshan dari dia nombor berapa? Dia Roshan. Jadi, 10. Okay, ibu dapat B. Ni awak semua boleh dorek tau. Boleh dekat sini. Awak tak boleh dorek kat sini. Boleh 3. Pilih. Hafiz, pilih Hafiz. Dalam Hafiz. Pasti saya nampak. Hafiz, satu contoh bentuk geometri. Bulat. Bulat lagi, bulat. Segitiga. Dan jadi nombor C Habis berapa? Dengar semua soalan ni. Mengapa bola dikategorikan sebagai bentuk geometri? Sebagai bulan ada 30. Semua di garis. Sebab mengapa bola dikategorikan sebagai bentuk geometri? Sebab bertemu ujung garis ataupun ada sudut. Kan, sebab bola ada sudut kat dalam ni. Sudut. Satu bulatan berapa sudut? Yes, 15.
Dah, dia dah ada pemenang, dah ada 3 pemberian yang dapat. Dah ada 4 dah ni. Dah, duduk. Jangan dah faham ke tajuk bentuk? Nanti saya nak awak boleh lupa buat latihan buku modul tu buat tajuk bentuk. Boleh? Modul. Bentuk boleh? Okey, kan saya ya, boleh kat rumah. Kerja rumah awak. Awak tengok tajuk bentuk. Alisa cuba tengok tajuk bentuk surah berapa? Tadi, tadi. Dia jul tu mah. Jul. Ya. Habis bentuk. Boleh? Okay, sebelum saya habis saya nak minta sebelum saya habis kelas saya nak minta macam biasa 2 orang buat refleksi apa yang kita belajar hari ni yang bersama. Boleh? Action. Hari ini kita belajar tentang bentuk. Bentuk apa? Ya, faham. Bentuk organik kan. Bentuk geometrik. Thank you. Lagi seorang? Siapa nak buat? Putri. Siapa Putri? Apa awak belajar? Betul. Kau ada? Boleh kemas barang. Kau boleh kemas barang lah. Kemas barang awak. Yes, semua balik kau. Bagian yang buku model tajuk bentuk surah 17.